أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, selawat dan salam ke atas junjungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabat baginda sekalian. Mudah-mudahan kita pada hari ini dilimpahkan kurniaan kesihatan dan diberikan kemudahan di dalam setiap urusan kita seharian. Pada hari ini, setelah kita mempelajari surah ataupun kita tadabbur surah Asy-Syams, maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada surah yang seterusnya, yakni surah Al-Lail. Surah Al-Lail yakni surah yang membincangkan ataupun menyebutkan tentang Al-Lail. Diambil perkataan Al-Lail, yakni diambil daripada sempena ayat pertama Wal-Laili, yakni pada waktu malam. Mari kita mengenali surah Al-Lail ini. Surah Al-Lail adalah surah yang ke-92 di dalam Al-Quran, dan surah ini terdiri daripada 21 ayat dan merupakan surah yang pendek dan merupakan surah yang diturunkan di Mekah ataupun disebut dengan surah Makkiyah. Surah ini dinamakan surah Al-Lail diambil daripada perkataan Al-Lail yang terdapat pada ayat pertama surah ini. Surah Al-Lail merupakan surah Makkiyah yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke kota Madinah. Dan pokok perbincangan surah ini adalah berkaitan tentang orang-orang yang berinfak dan orang-orang yang bakhil, yakni yang kedekut untuk membelanjakan hartanya pada agama Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang pertama, Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan ciptaannya. Begitu juga dengan Allah Subhanahu wa taala bersumpah pada surah Asy-Syams, wasyamsi wadduhaha. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala bersumpah sekali lagi dengan ciptaannya yang hebat. Allah kata wal-laili idza yaghsha, dan apabila malam yang menutupi, demi malam apabila dia menutupi cahaya siang. Bermaksud yakni apabila malam itu timbul, dan setelah malam balasan ataupun berlawanan kepada malam adalah siang. Kemudian wan nahari idza tajalla, dan demi siang apabila ia terang menderang. Kalau kita lihat pada dua ayat yang pertama ini, Allah bersumpah dengan kejadian malam dan siang yang merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kenapakah Allah bersumpah dengan dua ayat ini? Pada surah Asy-Syams, Allah bersumpah dengan demi matahari. Tetapi kat sini Allah bersumpah dengan waktu malam dan siang. Kenapakah Allah bersumpah dengan waktu-waktu ini? Kerana waktu-waktu ini merupakan satu elemen yang sangat dekat dengan kehidupan insan. Sebab itu di antara siang dan malam Allah bersumpah dengan malam kerana malam merupakan anugerah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada hamba-hambanya, di mana malam itu adalah untuk orang-orang beristirahat. Malam itu untuk kita berehat, dan siangnya untuk kita mencari nafkah ataupun memulakan kehidupan. Oleh sebab itu, malam dan siang ini merupakan satu anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, kita malam ni apabila kita tidak ada keperluan mendesak, maka malamlah untuk kita berehat dan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu malam adalah rehat dan munajat.
Malam adalah rehat dan munajat. Dan apabila seorang hamba yang beriman akan menyisihkan waktunya di malam hari, yakni akan mengasingkan dirinya pada malam hari untuk berkhalwat. Khalwat ni maksudnya berdua-duaan dengan Allah Subhanahu wa taala, yakni untuk beribadah kepada, terutamanya pada waktu sahur, ya, maknanya pada waktu sebelum solat subuh. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa berada dalam taman-taman syurga, yakni dan mata air, wa uyun, akhidhina ma atahum rabbuhum, mereka mengambil apa yang diberikan oleh Tuhan kepada mereka. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, sesungguhnya mereka sebelum itu di dunia adalah orang-orang yang berbuat baik. Dhalika muhsinin. Kemudian Allah kata, kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Yahja'un, yakni mereka akan sedikit sekali tidur. Pada malamnya mereka akan tidur. Jangan tak tidur. Tidur, dan kemudian pada 1/3 malam, yakni mereka akan bangun, dan pada akhir malam mereka akan memohon keampunan. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, dan pada akhir malam ini mereka akan memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua ayat yang terakhir di dalam surah Az-Zariyat ini menunjukkan bahawasanya tabiat orang-orang yang berbuat baik ataupun orang-orang yang memanfaatkan waktu malam, mereka akan tidur sedikit. Maknanya mereka akan tidur dan mereka akan bangun bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah bersumpah dengan siang, yang mana Allah menjadikan siang hari sebagai waktu bagi manusia untuk mencari penghidupan mereka. Oleh sebab itu, kalau kita lihat apabila kita nak tahajud, perkataan tahajud yakni munajat kepada Allah, mesti kita kena tidur dulu. Perbezaan antara qiyamul lail dengan tahajud, qiyamul lail ini salat malam ataupun bangun pada waktu malam. Qiyamul lail, salat pada waktu malam, salat maghrib itu sudah dikira sebagai qiyamul lail, bangun pada waktu malam, yakni mendirikan salat pada waktu malam. Tetapi tahajud ataupun munajat, yakni kita hendaklah tidur seketika dan kemudian kita bangun. Untuk tak kala manusia itu tidur, maka kita bangun untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang tugas manusia. Allah kata, wa ma khalaqadz dzakara wal untha, demi penciptaan dzakara wal untha, yakni laki-laki dan perempuan. Terkait ayat ini ada dua pandangan ataupun dua pendapat di kalangan para ulama mengenai makna lafaz ma. Adakah ma itu masdar ataupun ma mausulah? Pendapat pertama, ma yang pertama adalah ma mausulah, yakni bererti ayat bermakna allazi khalaqadz dzakara wal untha, sehingga artinya menjadi dan demi yang menciptakan laki-laki dan perempuan, yakni ayat ini kembali kepada Allah yang menciptakan. Pendapat yang kedua, yakni ma masdariyah, yakni ayat ini wa khalqillahi lizzakari wal untha, yang mana artinya menjadi dan demi penciptaan Allah terhadap laki-laki dan perempuan. Bermaksud pandangan yang pertama dan pandangan yang kedua, pandangan yang pertama merujuk kepada
yakni dan demi yang menciptakan laki-laki dan perempuan, yakni merujuk kepada Allah yang menciptakan laki-laki dan perempuan. Pandangan yang kedua menunjuk kepada masdar. Masdar yang maksudnya tidak ada waktu. Benda itu dipanggil belum terjadi ataupun tengah terjadi pada ketika itu. Dia masdar. Kataan masdar, yakni benda itu berlaku, yakni demi penciptaan, yakni Allah sedang menciptakan lelaki dan perempuan. Pandangan kedua ini adalah pandangan yang lebih kuat. Pandangan ini dikuatkan dengan adanya qiraah ataupun bacaan daripada Abu Darda dan Ibnu Mas'ud yang pernah dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal laili idza yakhsha wan nahari idza tajalla wal dzakari wal untha. Wal dzakari wal untha. Ya, hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Bacaan ini, cuma bacaan ini telah dimansuhkan. Meskipun setelah itu dimansuhkan dari Al-Quran, ketika Nabi membaca bacaan yang terakhir kepada Jibril sebelum Nabi meninggal, di mana Nabi SAW mengubah bacaannya menjadi sebagaimana yang ada sekarang, wa ma khalaqal dzakara wal untha. Dan inilah pandangan yang dipilih oleh jumhur, majoriti, dan termaktub di dalam Bersam Uthmani yang tersebar di seluruh penjuru. Lihat tafsir Ibnu Kathir. Ya, ini demi yang Allah yang menciptakan lelaki dan perempuan. Kemudian Allah kata, setelah Allah menciptakan lelaki dan perempuan, Allah kata, inna sa'yakum lasyatta. Inna sa'yakum lasyatta. Sesungguhnya usaha kamu semua ni, kalian semua ni ada bermacam-macam keadaan. Ada usaha yang baik, ada usaha yang buruk. Tetapi Allah menceritakan keadaan yang baik dulu. Sebab itu pada ayat yang sebelumnya Allah bersumpah dengan pelbagai makhluknya untuk menekankan satu penyataan, yakni amalan perbuatan manusia ini bermacam-macam. Sebagaimana siang lawannya adalah malam, laki-laki lawannya adalah perempuan, demikian juga manusia. Manusia ni ada macam-macam keadaan. Ada keadaan yang amalannya baik, ada keadaan yang amalannya buruk. Tidak semua manusia berada dalam satu jenis. Ada yang melakukan kebaikan dan ada yang melakukan keburukan. Apa yang baik? Yang pertama Allah kata, فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. Ini ayat yang pertama yang mana Allah kata jalan yang baik. Tetapi jalan yang baik ini perlu hati-hati, kerana kadang-kadang pada jalan yang baik ini ada dia panggil maksiat kepada Allah. Sebab itu Allah kata pemberian merupakan salah satu amalan. Artinya dia mengeluarkan sesuatu ataupun mengorbankan sesuatu demi kebaikan agama. Kata para ulama, jika berkumpul di antara kata amal dan taqwa dalam satu kalimah, maka amal adalah mengerjakan ketaatan, sedangkan taqwa adalah meninggalkan kemaksiatan. Adapun jika taqwa disebutkan bersendirian tanpa disertai oleh amal, maka taqwa itu berarti mengerjakan ketaatan sekaligus meninggalkan kemaksiatan. Sebab itu ittaqullah, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Sebab itu barang siapa yang memberikan hartanya pada jalan Allah dan bertakwa, yakni memberikan hartanya pada jalan Allah dan bertakwa. Takwa ni maksudnya hendaklah dia meninggalkan kemaksiatan. Apabila dia memberikan hartanya, dia mesti tinggal maksiat. Apakah maksud dalam ayat ini? Memberi barang ataupun memberikan hartanya pada jalan Allah dan dia tinggal maksiat. Seolah-olah ada kaitan di antaranya, yakni disebut infak, maksiat di dalam kita berinfak. Kerana ketika infak, seseorang boleh saja terpisung sekaligus boleh bermaksiat. Di antara bentuk-bentuk maksiat dalam infak adalah yang pertama, dia berinfak
kerana riak. Umpamanya seseorang itu membelanjakan hartanya untuk memberi senaskah Al-Quran kerana dia riak, yakni ingin dipuji oleh masyarakat dan namanya disebut-sebut di tengah-tengah masyarakat. Saya tengah berinfak ni, maka masyarakat akan menjadikan, dia ni baiklah, baguslah dia ni, memang dia ni orang yang boleh dijadikan contoh. Dan dia pun dengar, dia merasa diri dia bangga. Misalnya seseorang yang mengeluarkan biaya atau mengeluarkan perbelanjaan untuk melakukan haji dan umrah agar berulang-ulang kali agar orang-orang memujinya. Bagus dia ni, selalu pergi umrah, selalu pergi haji. Maka ini adalah bentuk infak yang maksiat, yakni berbentuk riak. Riak ni maksudnya bangga diri, orang suka dia puji. Ataupun kita mengaji suara sedap, riak. Kita pun kata, tengok, tak ada orang lain yang suara sedap, hanya aku sahaja. Ini disebut juga dengan riak, yakni membangga diri. Sebab itu saya yang bercakap ini dan juga kita semua kena doa supaya Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada sifat riak apabila kita melakukan satu amalan yang berkaitan tentang agama Allah, kerana kita takut amalan kita itu kosong, tidak ada apa-apanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dia berinfak lalu ujub. Ujub ni maksudnya dia menganggap dirinya hebat dan membanggakan amalannya. Dan ujub. Riak, yakni dia suka orang puji dia. Ujub, dia derma ataupun dia membuat satu amalan, berinfak, tetapi dia bangga diri. Tengok, bagus aku ni. Dia bangga diri sendiri. Dia kemudian terlupa bahawasanya semuanya hartanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati pada dua benda ini, maka hendaklah kita sentiasa kawal nafsu kita. Yang ketiga, mengungkit sedekahnya kepada orang lain dan menyakiti penerima. Dulu kita pernah lihat semasa PKP dulu, ada seorang pemimpin ataupun dipanggil public figure yang mana dia derma kepada rakyat. Saya tak tahu di mana, tetapi di dalam Malaysia juga. Cuma cara dia menderma itu, dia kata, kamu tak solat kan? Kamu ni mesti tak solat, sebab itu Allah tak bagi rezeki kepada kamu. Saya bagi ni derma ni supaya kamu solat. Dia gitu. Cara sebegini, walaupun nampak pak lebay yang buat derma tu, tetapi ini adalah kaedah yang salah. Sebab itu Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu merosakkan sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti pasangan penerima, yakni perasaan menerimanya, perasaan penerima yang menerima sedekah tersebut. Surah Al-Baqarah. Oleh sebab itu, bila kita bagi sedekah, maka jangan kita ungkit lagi dan jangan kita mengungkit ataupun menyakiti penerima. Malas sangat nak pergi nak bekerja, nak bagi duit 300, malas sangat. Janganlah malah dia menyakiti penerima sedekah tersebut. Ini yang kena hati-hati. Perbuatan seperti ini banyak terjadi ketika dia berinfak kepada seorang miskin, lalu dia mengungkit-ungkit, sehingga ini menyakiti orang miskin tersebut kerana diketahui oleh banyak orang. Macam tadi, menyakiti seperti ini membatalkan pahala sedekah, hilang dah pahala. Dan ini merupakan bentuk infak dengan bermaksiat, merupakan bentuk infak dengan bermaksiat. Yang keempat, yakni mengeluarkan infak bukan pada tempat yang diredai oleh Allah. Mengeluarkan infak bukan pada tempat yang diredai oleh Allah. Maknanya kita pergi belanjakan harta bukan pada tempat yang Allah suka. Pergi buat kerusi di kelab malam, contohlah. Seperti mengeluarkan wang untuk maksiat dan perkara yang sia-sia.
Kelima, berinfak sementara hutangnya belum dia bayar, padahal sudah cukup tempoh. Maknanya dia ada hutang, patut wajib dia melangsaikan hutangnya, tetapi dia berinfak. Sudah tentu lebih utama dia bersedekah kepada dirinya sendiri. Maknanya patut dia gunakan duit tu untuk bayar hutang sebelum mengembalikan hak orang lain. Dengan mengembalikan hak orang lain pada sedekahnya kepada orang lain, daripada sedekahnya kepada orang lain. Yakni patut dia bayar hutang dia dulu, barulah dia nak berinfak ke nak bersedekah kepada orang lain, silakan. Kerana membayar hutang ini adalah wajib apabila sudah cukup tempoh. Berhutang itu harus, tetapi membayar hutang itu wajib. Baiklah. Kemudian Allah kata, setelah Allah kata bertakwa, yakni membelanjakan harta pada jalan Allah, dan bertakwa yakni Allah kata wasadaqa bil husna, wasaddaqa bil husna, dan membenarkan perkataan yang terbaik, dan membenarkan apa yang terbaik. Perkataan makna al-husna, yang terbaik, dalam ayat ini ada 3 pandangan di kalangan para ahli tafsir. Pertama, pandangan ataupun pendapat di kalangan para salaf yang menyatakan al-husna adalah kalimat la ilaha illallah, sehingga maksudnya membenarkan la ilaha illallah dan membenarkan kalimah Allah, dikata wa saddaqa bil la ilaha illallah, dan membenarkan ataupun mengiyakan wa saddaqa, yakni benarlah dan membenarkan kalimah la ilaha illallah, yakni tiada Tuhan selain Allah. Ini pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua, bil husna bermaksud syurga, sebagaimana firman Allah dalam ayat yang lain. Allah kata lilladzina ahsanul husna wa ziyadah, bagi orang-orang yang berbuat baik ada pahala yang terbaik, yakni syurga, dan tambahannya kenikmatan memandang wajah Allah, dalam surah Yunus. Dan yang ketiga, al-husna yakni bermaksud bil khallafi minallah, yakni ganti diri Allah. Ketika dia berinfak, maka harta yang dikeluarkan tersebut akan mendapat gantian daripada Allah dan membenarkan yang terbaik. Yakni bil husna bermaksud apabila dia berinfak, maka Allah akan gantikan al-husna itu, perkataan yang terbaik itu, sebagai ganti kepada infak yang dia belanjakan. Ketiga-tiga pendapat ini adalah benar, namun yang lebih rapat dan sesuai dengan konteks perbincangan pada ayat ini adalah pada pandangan yang ketiga. Dan inilah pandangan yang dipilih oleh Al-Imam At-Tabari di dalam tafsirnya. Dan sebab dia berkaitan tentang infak. Bila kita infak, maka Allah akan gantikan yang lebih baik. Kemudian pada ayat yang terakhir yang kita baca, fasanuyassiruhu lil yusra, fasanuyassiruhu lil yusra, maka kami akan mudahkan baginya menuju kemudahan, yakni kebahagiaan. Setelah dia berinfak dan bertakwa, meninggalkan kemaksiatan yang terjadi dalam infak, sebab itu infak kena hati-hati. Kemudian dia berserah kepada Allah, Allah ganti yang lebih baik. Dan Allah kata fasanuyassiruhu lil yusra, maka kami mudahkan baginya jalan menuju kemudahan. Yakni orang-orang yang berinfak kemudian yakin bahawasanya Allah akan memberikan balasan berupa ganti di dunia dan di ganjaran pahala di akhirat, maka Allah akan mudahkan urusan-urusan. Sebab itu selalu kita sebut, tidak akan miskin orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu digalakkan untuk kita berinfak ataupun kita bersedekah pada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikianlah yang dialami oleh banyak orang dalam kehidupan nyata. Orang yang sering membantu orang lain, maka urusannya pasti dimudahkan oleh Allah, dengan syarat dia membantu itu bukan kerana riya, bukan kerana untuk dipuji,
tetapi kerana Allah semata-mata. Di dunia dia akan dimudahkan menuju kebaikan-kebaikan, dan di akhirat dia akan dimudahkan menuju syurga. Sebab itu dalam ayat Al-Quran ada disebutkan tentang bagaimana orang yang mati ingin dihidupkan kembali semata-mata fa'asaddaqu, yakni semata-mata untuk kami bersedekah. Sebab itu pentingnya sedekah. Kerana apa? Kerana apabila kita mati nanti, selain daripada Al-Quran yang kita baca, maka pahala yang kita dapat adalah daripada kita berinfak. Bayangkan kita membelanjakan RM1 itu untuk membina masjid, ataupun untuk kita mewakafkan Al-Quran, ataupun untuk kita mewakafkan perbelanjaan kita untuk ke rumah-rumah kebajikan, ataupun apa saja untuk agama, maka selagi mana ianya berjalan, maka walaupun kita telah meninggal dunia, maka seolah-olah akan ada ATM. Bukanlah nak kata bila di akhirat nanti ada ATM, tetapi seakan-akan pahala kita berterusan. Kerana apabila kita mati, kita tidak ada lagi yakni mukallaf, yakni tidak berlaku lagi urusan kena solat. Segala tuntutan syarak sudah habis. Apa yang berlaku hanya kita mengharapkan pahala. Sebab itu disebutkan apabila matinya seorang anak Adam itu, maka dia terputus dah. Tidak adalah hubungannya, tak solat tak payah dah, tidak ada. Melainkan 3 perkara kata Nabi. Yang pertama, ilmu yang bermanfaat. Sebab itu bila kita belajar Al-Quran, kita menuntut ilmu, kita sebarkan kepada anak cucu kita, nasihatkan. Nasihat itu walaupun kita cakap guna mulut tak payah guna buku. Contoh kita, nak, jangan buat macam ni, berdosa. Nak tutup aurat, jangan tak tutup, nanti berdosa. Sekiranya anak itu mendengar, besok dia pakai tudung, maka dia dengar kata-kata tadi mak aku cakap begitu, walaupun kita dah mati. Selagi mana dia mengingat dan menutup aurat kerana nasihat kita, maka pahala kita berjalan. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, sedekah. Sedekah, infak, sedekah. Sekiranya kita tidak ada sedekah, maka yang ketiga adalah doa daripada anak yang saleh. Sekiranya kita ada ketiga-tiga itu, maka ia telah mencukupi untuk kita. Sebab itu matinya seorang anak Adam itu, maka terputuslah melainkan 3 perkara yang akan membantunya di alam kubur nanti. Yakni apa dia? Yakni ilmu yang bermanfaat, sedekah, dan juga doa daripada anak dan keluarga-keluarga yang saleh. Sebab itu jika ada anak, ajarlah anak kita baca Al-Quran. Kerana anak kita akan berdoa, akan membaca Al-Quran untuk kita. Bayangkan sekiranya anak kita tak tahu boleh baca Quran, terpaksa panggil ustaz untuk baca Yasin setiap Khamis malam Jumaat. Kalau anda kata ustaz tu tak adalah kita baca Quran, maka rugilah kita. Sedangkan Al-Quran ini Nabi turunkan dan Nabi ajar kepada para sahabat, dan para sahabat berdakwah sampai ke pelosok jelajah dunia semata-mata untuk menyebarkan risalah agama. Sebab itu kita, siapa yang belajar Al-Quran, bawalah, bimbinglah anak-anak, belanjakan duit-duit anak-anak. Dan baru-baru ini sahabat kita ataupun rakan kita telah pergi ke rahmatullah kerana dikatakan ada sakit. Beliau merupakan seorang yang baik di dalam menuntut ilmu. Lama, masa mula-mula saya mengadakan talaqi Al-Quran, beliau orang pertama, dan beliau meninggal dunia pada lusa, yang pada hari Selasa kalau tak silap, Selasa ataupun Rabu. Maka dalam hal ini, yang mana kalau kita lihat Allah Subhanahu wa taala menyayangi orang-orang yang menjadikan Al-Quran ini sebagai pengakhiran bagi mereka. Sebab itu dalam hadis
yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud. Nabi kata, bacalah dan naiklah, yakni naiklah ke syurga, dan sesungguhnya tempat kamu di syurga nanti adalah pada ayat terakhir yang kamu telah baca di dunia. Maknanya tingkatan kita di dunia ini, apabila kita baca, maka di mana kita baca, di situlah. Bayangkan kita khatam berkali-kali sepanjang 70 tahun hidup ataupun 36 tahun hidup. 36 tahun ataupun 20 tahun kita khatam Quran, maka tingkatan itu lebih tinggi. Mudah-mudahan saya mengharapkan kepada kita semua, nasihat daripada saya ini dan juga diri saya, semoga kita semua sekeluarga gunakan kesempatan untuk bawa semua ahli keluarga kerabat kita untuk mempelajari Al-Quran. Selain daripada solat, bersedekah, membuat kebaikan, yakni Al-Quran. Jangan tinggal, kerana bila kita mati nanti, mudah-mudahan ada waris kita untuk membacakan Al-Quran. Sekurang-kurangnya bacaan itu, bukanlah kita dapat bacaan itu, tetapi pahala bacaan itu. Bacaan Al-Quran kepada si mati tidak dapat, tetapi pahala bacaan itu boleh kita sedekahkan. Contoh, saya baca Al-Quran, bila saya baca, pahala bacaan Al-Quran itu dapat kepada saya, tetapi saya boleh tawassul, dia panggil tawassul bil Quran, yakni kita bertawassul, yakni menggantikan pahala Al-Quran itu, pahalanya kita, ya Allah, dengan bacaan Al-Quran ini Engkau bagilah pahala ini, aku mohon bagilah kepada ayah ataupun ibu yang telah meninggal dunia, contoh, ataupun kepada ahli keluarga yang telah meninggal dunia. Mudah-mudahan ia menjadi satu pemangkin semangat. Sebab kita tak lama, saya pun tak lama, tak berapa lama saya boleh hidup. Kita semua berada di peringkat, kalau main bola tu dah berada di fasa-fasa terakhir. Kalau kita 20 tahun, 30 tahun, okey lah. 30 tahun tu dah, orang kata 38, 39, itu dah waktu-waktu kecederaan separuh masa yang pertama. Kalau kita main bola ni, main bola ada dua waktu. Separuh masa pertama, masuk 40, sebab itu ada doa bila waktu umur 40 tahun, doa, yakni bila masuk 40, kita sudah berada di fasa separuh masa yang kedua. Bila separuh masa yang kedua, berjaga-jaga pada ketika itu masalah, pada ketika itu kita berada di fasa yang kedua, umur 40 tahun. Pada masa itu penyakit datang, masalah datang, adakah kita bersedia menghadapinya? Dan pada ketika itu jugalah kita sudah mula meninggalkan dunia ini. Bukanlah kita 40 tahun bersungguh-sungguh, sudah mula untuk mendekatkan diri kepada agama, kerana semua kita telah beroleh. Nak anak sudah ada anak, nak isteri sudah ada isteri, nak rumah sudah ada rumah, nak pekerjaan sudah ada kerja, nak simpanan sudah ada simpanan. Maka kita, apa yang kita perlu dapat adalah untuk mencari bekalan menuju dunia yang abadi. Dunia ni sementara, dunia yang abadi itu akhirat, yang kita akan duduk bertahun-tahun lamanya sebelum kita dibangkitkan kembali di padang mahsyar. Di padang mahsyar pun bukan hari itu saja terus, di padang mahsyar pun lama. Sebahagian menyatakan 80,000 tahun nak tunggu, sehingga terpaksa minta syafa'atul uzma, minta syafaat Nabi. Selain daripada syafaat Nabi yang besar, syafaat yang kedua adalah syafa'atu bil Quran, syafaat Al-Quran. Sebab itu orang yang membaca Al-Quran ini, dia akan ada awan yang menaunginya. Sebab di pada mahsyar ni panas. Diriwayatkan adalah tanpa pakaian, matahari itu dikatakan kadang-kadang sejengkal, banjir peluh membanjiri kawasan tersebut sehingga ada yang tenggelam. Bayangkan kalau kita redup, maka Al-Quran akan menaungi kita. Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan kita mendapat sesuatu yang bermanfaat pada hari ini, InsyaAllah, sehingga kita berniat
Mesti kita berniat. Dia panggil tawassul, doa. Mesti berdoa. Diakhiri dengan doa. Ya. Tak sampai. Dalam mazhab Syafi'i tidak sampai. Tidak sampai. Kalau kita baca saja, tak ada apa-apa, tak sampai. Sebab itu innamal a'malu binniyat. Ya. Okey. Dia macam ini. Niat ini adalah lintasan hati. Ya, lintasan hati, gerakan hati, niat. Satu perkataan yang kita nak buat. Okey. Yang pertama sekali, kita niat ni, kalau kita baca, kita berniat, maksudnya lintasan hati memang nak berdoa, nak baca Quran ni untuk nak sedekahkan kepada orang tua, maka tidak ada masalah, bacalah. Dan kemudian kita doa, diakhiri dengan doa. Ya Allah, aku baca Al-Quran ni, mudah-mudahan dengan bacaan ini, sebab doa ini adalah salah satu hubungan kita dengan Allah. Lafaz doa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, nescaya aku ada. Doa ni adalah satu perkataan, kata-kata yang diucapkan oleh hambanya untuk memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kita dilarang untuk berdoa kepada orang yang telah mati. Baru-baru ini kalau kita lihat berlakunya masalah, ini bab yang mana saya tidak berapa setuju apabila yang dikatakan minta doa kepada orang yang mati. Sebenarnya dalam hal ini minta doa kepada orang yang mati, walaupun ada khilaf, cuma yang lebih aula adalah berdoa terus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ataupun kita nak beristighasah, yang mohon pertolongan pun, mohonlah pertolongan kepada alim ulama yang masih hidup, orang-orang soleh yang masih hidup. Contoh macam kita berjumpa dengan syekh ataupun ustaz, tolong doakan saya. Mungkin dia ni rapat hubungannya dengan Allah, contohnya begitulah. Cuma kepada orang yang mati terputus dah, kerana dia bukan mukallaf, dia tidak lagi ada suruhan syariat, maka dia pun akan menunggu hitungan tentang amalan-amalan yang dilakukan. Wallahu ta'ala. Okey, itu sahaja. Ya, insya-Allah kita jumpa lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.